Hey guys, salam sejahtera. Terima kasih karena sudah klik video ini. Terima kasih karena sudah lewat channel ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe untuk info yang lebih menarik yang ada di dalam Malaysia dan juga luar negara. Let's go. Salam sejahtera dan selamat petang seluruh warga Malaysia. Kali ini saya akan menyampaikan satu berita berkenaan dengan KWSP dan Kerajaan Malaysia. Berita bertajuk, kenapa pengeluaran KWSP selamatkan Malaysia dan Kerajaan? Minggu lalu, kerajaan memasukkan semua syarat bagi pengeluaran akun pertama kumpulan uang simpanan pekerja menerusi skim iSinar. Keputusan yang dijangka itu mengembirakan banyak pihak, termasuk mereka yang tidak terkesan dengan pandemi COVID-19. Banyak pihak termasuk parti politik dan pencarum sudah lama mendesak kerajaan memudahkan pengeluaran daripada KWSP. Kerajaan tidak mempunyai banyak pilihan. Ekonomi negara telah sampai ke peringkat ia memerlukan suntikan modal tanpa kerajaan perlu berbelanja atas hutang besar. Penyusutan ekonomi lebih buruk pada 2020 daripada unjuran memudahkan keputusan pengeluaran besar-besaran KWSP. Pengeluaran dalam negara kasar KDNK tahun lalu menyusut 5,6%, catatan terendah sejak penyusutan 7,4% pada 1998. Lockdown pada suku terakhir tahun lalu memusnahkan permintaan sekaligus mengheret ekonomi negara. PKP sekarang akan menyebabkan ekonomi negara kekal negatif dengan penyusutan sekitar 4%. Ekonomi Malaysia jika tanpa sebarang insentif lebih ringgit Malaysia 350 bilion yang diumumkan kerajaan sepatutnya susut sehingga negatif 9,6% tahun lalu berbanding negatif 5,6%. Persoalannya, adakah kerajaan mampu berbelanja besar tahun ini terutama dengan kadar pengangguran kembali mencecah 772.000 orang atau 4,8% pada Desember 2020. Kebanyakan industri dijangka menghasilkan kaki tangan dalam beberapa bulan ini karena PKP 2.0. Jadi tanpa perlu berbelanja besar, jalan paling mudah mencairkan simpanan KWSP pencarum. Dengan cara ini, mereka yang terkesan atau tidak dengan COVID-19 dapat mengeluarkan uang menyokong pelbagai kegiatan ekonomi. Jika RM200 bilion disuntik ke dalam ekonomi, itu harus dapat menjadah kira-kira 2% pertumbuhan KDNK tanpa kerajaan perlu mengeluarkan uang atau meningkat defisit. Pada akhir krisis ini, kita akan lihat ke belakang dan mendapati rakyat telah berkorban menyelamatkan negara. Kita mungkin coba melakukan lukisan seperti Mona Lisa, tapi ya tidak mungkin seindah yang asli. Sekian saja berita petang ini. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan terus memberikan info yang terbaik di video yang seterusnya. Terima kasih.